Allah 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 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masya-Allah, masya-Allah. Baru sudah main bola ke? Tak adalah, baru habis uh, buat uh, program dengan staff untuk public speaking. Maklum. Maklumlah orang sekarang orang asyik skor gol je. Dah jauh boleh skor gol. Tak ada Itu sekali-sekala je Main untuk Buat Kebobadan Alhamdulillah Eh bagus eh Main sukan sekarang Alhamdulillah Alhamdulillah Eh bro Yep uh, dia, dia orang kata Kalau orang yang Ex Ex covid Dia punya pernafasan Tak berapa nak Smooth You ada kesan tak Macam tu Eh, uh, Tak Tak tahulah Tak uh, Tak rasa sangat lah Ah. Rasa Ini ramai penonton Kita sedang menonton ni Ustaz Tak apa, tanya khabar dulu Tanya khabar dulu Top scorer Okay, okay. okay uh, cuma belum uh, fit sangat uh, Yalah nak fit macam mana kan Ankle sakit-sakit sikit Kena buat fizioterapi sikit yeah, Tapi itu tak ada kaitan Dengan Covid lah, itu sebab you makan Banyak sekarang, berat badan tambah. Uh, itu kena akui lah Memang berat badan bertambah, jadi uh, tujuan dia untuk kembalikan kecergasan supaya kita lebih cergas untuk beribadah untuk berdakwah lah. Masya Allah, Masya Allah. Uh, tapi kalau ustaz ustaz lain ustaz selalu dengan bidadari panjat pukit semua. <laughs> oh kita tak hantar lagi video terbaru nantilah lepas program nanti. <laughs> uh, Alhamdulillah, Alhamdulillah. Eh, hey, Okay, I nak nak meraihkan dulu sahabat-sahabat kita yang sedang menonton Bagi give me one minute pada sahabat-sahabat yang sedang menonton uh, pentas online Yadim uh, pada malam ni tajuk kita unta merah. Jadi uh, saya nak confirmkan dulu sahabat-sahabat yang sedang menonton dapat dengar suara kami, gambar jelas, audio jelas. Kalau semua jelas tolong tekan butang share sekarang dan kepada yang dah tekan butang share Tolong tulis di ruangan komen dan share. Ha, kalau ada yang tulis dan share, saya faham bahawa yang sedang menonton sekarang memang dapat dengar dah suara saya dengan jelas. Ah ha, ni teacher, terima kasih teacher. Teacher Azila dia tulis tajuk, kemudian dia tag friend-friend dia yang lain lagi. Ha ni bagus. Supaya kita panggil friend-friend kita yang lain. Uh, Kak No Asia, jom majlis ilmu Unta Merah. Oh, tajuk Unta Merah bukan panggil Unta Merah. Okey, uh, ni ramai dah ni. Uh, jelas, terima kasih Kak Nina, Zila, No Asia. Okey, Alhamdulillah. Di atas feedback uh, kepada yang dah taip dan share. Maknanya boleh dengar lah tadi. Okey, agak-agaknya yang sedang menonton ni bila kita sebut tentang Unta Merah kita nak bincang tajuk apa ni cerita unta ni unta kat Mekah ke unta kat Madinah ke ha, kenapa unta ni jadi warna merah jadi saya rasa untuk tidak melengahkan masa lagi sahabat-sahabat yang ada dalam ni tolong teruskan tekan butang share kita ucap terima kasih awal-awal ada yang bagi love ada yang bagi star ada yang bagi best ada yang tolong share ada yang tolong tag Masing-masing tolong sebarkan pentas online Yadim ini. Kita berkongsi pahala. Okey bro, uh, kita mulakan untuk permulaan dulu. Intro dulu 5 hingga 10 minit berkenaan dengan Unta Megah ni. Silakan. Baik, terima kasih Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada sahabat-sahabat yang sedang menonton di uh, semua laman sosial uh, Ya Dem uh, di laman sosial Ustaz Norisham, laman sosial saya dan juga sahabat-sahabat semua, tolong tekan share, tolong tekan komen, like, komen kualiti suara. Alhamdulillah. Baik, tamak sekali kita panjatkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Telah lama kita tidak bersua telah lama saya tidak bersiaran dengan Ustaz. Uh, walaupun kami lama tak bersiaran, tetapi uh, kami kekal berkomunikasi menerusi WhatsApp. Ya, yeah, masya Allah. Ustaz Syed Nur Hisham ni seorang individu yang uh, aktif juga dalam WhatsApp, Alhamdulillah. Uh, baik, tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, sahabat-sahabat, muslimin dan muslimat. Tajuk kita pada malam ini dalam pentas online Yadim adalah Unta Merah. Apa tu Unta Merah sebenarnya? Kalau kita lihat, ianya berpunca daripada satu hadis. Ketika Nabi SAW ingin menghantar sekumpulan Muslim untuk berperang di Perang Kaibar. Dan waktu itu, baginda Sallallahu Alaihi Wasallam sedang mencari seseorang yang akan diberikan panji Islam yang baginda Sallallahu Alaihi Wasallam berkata, Allah Subhanahu Wa Taala akan menangkan Islam dengan orang yang akan memegang panji ini. Maka semua sahabat ini, mereka teruja. Harap-haraplah mereka ini yang diberikan panji itu kerana mereka nak menjadi punca asbab Allah memberikan kemenangan kepada Islam. Mereka rasa mereka kalau bolehlah ustaz lah, ni musim pilihan raya ni kalau boleh mereka nak nak tawarkan diri mereka nak tapi sebab kesifat tawaduk mereka kan mereka menghormati Nabi SAW mereka tak gila kuasa maka apa yang dilakukan mereka semua tunggu dengan sabar. Lalu Nabi SAW tanya di manakah Ali bin Nabi Talib? Maka sahabat bertakat menjawab Ya Rasulullah, Ali dia dia sakit mata ya Rasulullah. Maka baginda Rasulullah meminta Ali bin Abi Talib dibawakan kepada baginda. Lalu baginda Rasulullah, alhamdulillah, baginda Rasulullah telah dengan asbabnya Allah Subhanahu Wa Taala telah menyembuhkan Ali bin Abi Talib. Dan setelah itu baginda Sallallahu Alaihi Wasallam memberikan panji itu kepada Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Masya Allah. Of course sahabat-sahabat lain Allah kan tapi mereka tetap semangat sebab apa-apa pun terpilih untuk berjihad di jalan Allah itu impian mereka. Cuma the cream di cream adalah apabila boleh dapat panji, dapat pemegang panji. Tapi tak apalah tak dapat pemegang panji pun tak apa. Tak dapat jadi PM, tak dapat jadi menteri pun tak apa. Jadi wakil parlimen, wakil rakyat pun okey je. Selepas baginda SAW berikan panji itu kepada Ali, kita saya nak ajak tuan-tuan dan puan bayangkan waktu itu tentera umat Islam ini nak dihantar untuk berperang. Perang ni dia persoalan hidup atau mati. Namun baginda sallallahu alaihi wasallam setelah memberikan panji itu kepada Ali bin Abi Talib, dia bagi satu nasihat dan nasihat ini kita perlu pegang dan kita perlu hayati. Dari situlah kita dapat tentang unta merah. Ini nak pergi perang ni. Bayangkan tuan-tuan dan puan-puan, Kalaulah kita ni nak bagi arahan kepada tentera yang kita nak hantar pergi ke medan perang ni, apa nasihat kita kepada mereka? Sudah pasti kita kata, bila sampai ke medan perang, okay, kalau dalam peribahasa Cina Ustaz, kita belajar bahasa Cina sikit Ustaz, kalau peribahasa Cantonese, dia kata, Yao Sato Mou Fong Kong. Cuba Ustaz ulang. Yau, yau Sato Mou Fong Kong. Yao Sato Mou Fong Kong. <laughs> boleh lah. <laughs> one more time, one more time sekali lagi satu satu. Uh, Yao sat co, Yao sat mau fong ko, mau fong ko. Uh, ada slang ganu tapi okey lah Beres kira lepas. Maua, <laughs> maua. Okay. <laughs> maksudnya, Yao sat co, mau fong ko maksudnya Yausato sat Maksudnya kita hanya boleh tersalah membunuh tidak ada seorang pun yang boleh terlepas. Itu biasa. Sebab dalam perang, eh, dalam perang. Kalau dia tak mati, kita yang mati. Tapi uniknya, Nabi SAW, dia bagi tahu kepada Ali, Ya Ali, perkara pertama yang harus engkau lakukan apabila engkau sampai ke medan perang, first thing, bukan perang tau, first thing, Nabi kata, Hendaklah engkau seru mereka untuk masuk Islam. Memeluk Islam. Allahu Akbar. Ni nak perang ni Ustaz. Medan perang ni. Ya, First thing, seru masuk Islam. Ya, Allah. Dan Nabi SAW kata, seru mereka masuk Islam. Jikalau mereka enggan, barulah berperang. Lalu baginda sallallahu alaihi wasallam berkata untuk Allah Subhanahu wa taala memberikan hidayah kepada seseorang menerusi engkau itu adalah lebih baik daripada unta merah. Masya Allah. Dan, tuan-tuan dan puan Ustaz Syed ni kita, dia pernah berkelana di Arab ni, dia tahulah, kalau orang-orang Arab ni, kalau unta ni, ada grade dia. Ha, ni kalau unta merah ni, Masya Allah. Kira unta paling mahal dia orang lah. Berapa harga Ustaz? Unta merah ni? Ferrari, Ferrari. Oh, kuda merah. Ha, Ferrari. Ha, dia, yang logo Ferrari yang kuda tu ditukar kepada unta. Unta <tuh tuh tuh> merah. Maksudnya di situ nak memberitahu kepada kita ganjaran pahala apabila kita menjadi asbab seseorang diberikan hidayah oleh Allah Subhanahu Wa Taala menerusi usaha-usaha dakwah kita usaha-usaha amar ma'ruf nahi mungkar kita. Untuk seseorang diberikan hidayah oleh Allah untuk berubah menjadi lebih baik. Menerusi pesanan kita. Menerusi amaran kita. Menerusi kelembutan kita. Menerusi ketegasan kita. Maka di situ lahirlah perkataan unta merah. Yang di mana adalah suatu simbolik kepada kita dan menjadi suatu motivasi kepada kita sebagai seorang Muslim agar terlibat di dalam urusan-urusan dakwah ini sehingga dalam riwayat al-Bukhari baginda sallallahu alaihi wasallam mengatakan ya untuk kalian mengikat okey ataupun menyediakan tali untuk mengikat kuda okey orang yang melakukan begitu dia walaupun tak ikut turut perang dia juga akan mendapat ganjaran jihad fisabilillah Allahu akbar pemurahnya Allah Subhanahuwataala sangat pemurah Allah ni masyaallah pemurah habis ada orang yang ada orang yang tak mampu nak berceramah macam ustaz Said okey tapi sebab dia sokong ustaz Said dari belakang dia bagi Ferrari biji, bagi ustaz Said naik kan dia uh, kata apa uh, bagi sumbangan bagi sokongan dia pun akan dikira dapat ganjaran jihad fisabilillah Masya-Allah masya-Allah. Maka tuan-tuan dan -tuan, puan-puan sahabat-sahabat, itu serba sedikit mukadimah kita untuk tajuk kita pada malam ini iaitu unta merah. Saya serahkan kembali kepada Ustaz. Maknanya unta merah ni yang pertama sekali adalah kenderaan yang paling mahal orang Arab dulu. Kenderaan yang merupakan impian. Orang nak sangat memiliki unta merah. Tiba-tiba Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyatakan bahawa kamu menjadi sebab seseorang mendapat hidayah kalau ada orang memeluk Islam kerana usaha kamu itu lebih baik bagi kamu daripada kamu dapat unta merah ya Allah hebatnya perumpamaan ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam buat uh, brother Firdaus Yeah. Sekarang ni, uh, untuk mendapat unta merah ni, ya, yeah, okey, itu Rasulullah, itu Saidina Ali, tugas siapa ni untuk merebut unta merah ni, brother? Tugas siapa? Ustaz ke? Ulama' ke? Para sahabat ke? Kalau sekarang ada peluang tak lagi untuk dapat kelebihan tersebut? Hmm, kalau soalan tu, Ustaz, Ustaz punya kerja lah tu. Itu kata orang awam. <laughs> itu kata orang awam. Ustaz punya kerja. Ya? Yeah? Ya ustaz ustazah punya dia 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 macam ni ustaz. Kalau nak kata ada tak peluang untuk kita sebagai uh, umat akhir zaman ini mendapat uh, peluang untuk mendapatkan unta merah tu? Jawapannya yes. Pasti. Pasti ada. Kerana ianya terbuka. Peluang ini terbuka untuk sesiapa sahaja. Bayangkan ustaz, kalau kat depan tu dikatakan ada ganjaran satu juta. Siapa yang boleh, Ambil satu juta tu, siapa-siapa pun boleh. Kalau habis satu juta, digantung lagi satu juta. Digantung lagi satu juta. Saya percaya Ustaz, ramai yang beratur berkilometer tu. Kan? Tujuh hari, tujuh malam. Masya Allah. Orang berat, oh, tak kira PKP tak PKP, SOP tak SOP. Hmm, demi satu juta. Demi beratur ya. siang dan malam. Bayangkan Ustaz. Ini Ustaz... Kalaulah ada phone terbaru nak keluar, ada orang sanggup beratur tidur 48 jam dekat luar kedai semata-mata nak dapatkan phone terbaru. Itu bukan dapat free, Ustaz. Kena bayar ya. pun untuk beratur sebab dia nak jadi the first. Ya, Allah. Yang ini, Ustaz. Ya. Kita tak perlu nak bayar, tapi dengan usaha, Allah bagi. Tapi, Ustaz, sedihnya je lah. Ramai orang kita, orang Islam kita, dia tak nampak ganjaran ni. Mereka tak dapat nampak benda-benda yang. Of course kita tak nampak benda yang gaib, tetapi kita beriman dengan ganjaran dengan perkara-perkara gaib. Allah Subhanahu Wa Taala telah pun berfirman dalam surah Al Baqarah surah yang kedua ayat satu dan dua tentang ciri-ciri orang yang bertakwa itu Iaitu Alif Lam Mim Zalika kitabu la robafi Kudalimut takin Al allazina yugminun b gaib. Dan mereka yang beriman dengan benda yang raib. Bayangkan Ustaz. Kalaulah. Tadi kata Ferrari ni. Ferrari ni kita kata anggaran satu juta lah Ustaz. Satu lah, juta ya. Barunya kan. Satu juta. Kalau satu juta tu. Ada cash. Kalau contoh kita berdakwah. Allah bagi hidayah kepada orang itu dengan usaha kita. Kita dapat cash satu juta. Okey tak Ustaz? Allah akbar. Ramai orang nak buat. Ramai orang nak buat. Ramai orang bersungguh. Ramai orang yang sanggup buat apa saja asal dapat. Tapi Ustaz, satu juta tu boleh habis. Boleh habis. Di dunia. Tetapi bayangkan, ini satu juta, kiranya currency value dia adalah, adalah currency akhirat. Ya Allah. Currency akhirat yang di mana Nabi SAW mengatakan bahawa dinar dan dirham tidak akan lagi berguna pada hari kiamat itu. Allah. Yang selebihnya, yang hanya berguna pada waktu itu adalah pahala-pahala kita dan satu juta itu adalah pahala currency kita yang orang tak dapat curi, orang tak dapat ambil. Kan? Tak ada orang boleh scam kita. Tak ada makau scam, tak ada scam apa. Tak dapat scam kita. Tetap akan stay dekat dalam akhirat tekau akhirat kita. Tapi ramai orang kita tak nak buat, Ustaz. Ramai orang kita tak apalah orang buatlah. Dalam bab macam tu mereka tak nak fastabiku khairat. Ya. Jadi sebenarnya peluang ini tuan-tuan dan -tuan, puan-puan dia terbuka untuk semua untuk anda, untuk saya, untuk yang baru masuk Islam hari ini, untuk yang baru masuk Islam semalam, untuk yang lahir Islam semalam, untuk yang lahir Islam 20 tahun lepas, 30 tahun lepas, 40 tahun lepas, peluang ini terbuka. Siapa nak, dia kena usaha. -usaha. Siapa berusaha dia yang akan dapat menjadi wajah. Di mana ada kemahuan, di situ nescaya ada jalan. Kalau diberikan ganjaran dunia, 10 ribu, ramai orang beratur nak pergi audition pun ya nak jadi juara program reality 100 ribu ramai nak pergi tapi untuk dapat unta merah ganjaran di sisi Allah Subhanahu Wa Taala yang jauh lebih baik ramai yang malu yang tak ada audition pun Sehingga ke ulama kata, barang siapa yang mengucapkan la ilaha illallah, mereka itu adalah da'i. Itu pun orang kita tak nak. Jadi Ustaz, peluangnya terbuka untuk kita, kita semua bukan saya seorang bukan untuk ustaz ustazah saja bukan untuk doktor-doktor saja tetapi peluang ini dia terbuka untuk tuan-tuan dan puan-puan yang sedang menonton yang tidak menonton yang masih tidur yang sedang tidur yang bakal tidur yang mengantuk semua kita jangan-jangan dah terlambat baru kita oh, Allah alangkah baiknya kalau dulu aku buat tak ada sekarang waktunya untuk berebut insyaAllah. Bro, sekarang ada di kalangan kita yang ada orang terdekat. Sama ada jiran, India ke, Chinese ke, tapi ya, yang, ataupun rakan sepejabat dia yang bukan Islam. What is the first step? The icebreaker. Bagaimana dia nak mulakan? Ada orang yang kata saya satu office, ada yang sahabat, ada kawan-kawan yang bukan Islam, dah bertahun kerja satu office. Ada apa ada jiran, bertahun dah berjiran. Macam mana dia nak mulakan step dakwah ni? Sebab dia sekarang ni dia kata, okey, aku naknya menjadi sebab dia tu masuk Islam. Dia tu dapat hidayah. Nak dapat unta merah yang Rasulullah janji. Apa step-step awal yang untuk dia nak jadikan beningging the, the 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 bening the beningging the, bening, the bening the bening the beginning the beningging the, the beginning, the beginning, the beginning. The beginning. The beginning. Janganlah itu macam Ustaz, Ustaz saja-saja nak buat lawak Ustaz ni saya, Ustaz ni saya tahu bahasa English bagus saja Sa je, bening-ning, bening-ning, bening-ning The bening the bening the bening-ning <laughs> <benining. laughs> Terhibur kita Okay Nak no, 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 ice breaking tu Ya, yeah, tengok-tengok English dia perfect Ice breaking ke? Dia tak kata memecahkan ice, dia kata ice breaking Masya Allah <laughs> How to break the ice? Okay <laughs> Am ambil hammer ketuk je. <laughs> dia macam ni. Ya, nak kata one size fit all tak ada. Dia tak ada one size fit all. Dia kena lihat kepada keadaan. Kalau kita dengan kawan tu, rakan sekerja tu memang dah lama, kenal dan sebagainya. Hubungan kita baik. Kita kena tentukan hubungan kita tahap mana. Okey ke tak? Kalau kita nak pergi merisik, Ustaz. Kalau kita nak pergi merisik pun, kita kena tengok. Confident ke tak nak pergi merisik ni? Setelah hari bulan nak merisik, kena reject kan? lama sekarang, dah tak merisik. Eh uh, yang lama tak merisik kan. Masya-Allah, masya-Allah. Allah mudahkan urusan ustaz untuk merisik lagi insya-Allah. Baik. Amin. Um, <laughs> kalau zaman dulu ustaz orang merisik sebab nak tahu orang tu mas uh, orang kata apa ada adab dia adalah nak tahu uh, anak perempuan orang tu dah berpunya ke belum. Tapi sekarang merisik ni sekadar satu formaliti. Sebab dia dah tahu dia belum berpunya <laughs> baru pergi kan Stalk. tengok dia, stalker dia dia stalker dekat Facebook dia tengok status relationship dia single ke hmm. complicated ke engaged ke married ke kan okay available uh, available ke ataupun you know uh, single but not available ke ataupun MBA ke married but available ke so macam macam kan okay, okay kita kena tentukan uh, dari segi kita punya Uh, hubungan dengan mereka macam mana nak ice breaker dia antara perkara pertama adalah Ukua kita kena bagus ya yeah? ukhuwah kita dengan mereka kena bagus kita tak boleh semata-mata eh uh, orang kata apa suam-suam kuku kita dah nak berdakwah kita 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 dah nak bercakap benda uh, Islam bukan tak boleh boleh tetapi the best saya bercakap tentang senario yang terbaik the best scenario adalah apabila kita mempunyai ukhuwah yang baik dengan mereka okey dan bila kita nak berdakwah dengan mereka tuan-tuan dan -tuan, puan-puan sahabat-sahabat jangan berdakwah okey di khalayak ramai jangan bercerita tentang agama di khalayak ramai sebab mungkin kawan-kawan kita tu dia berminat rakan sekerja tu kita ber, dia berminat okey hmm. tetapi mungkin di kalangan rakan sekerja yang sedang berkumpul orang tu berminat tetapi orang lain tak berminat, takutnya, risaunya yang sekeliling tu yang kacau daun, yang mengganggu dakwah kita, yang kemudian memprovokasi. Dan bila mereka tahu kita nak berdakwah kepada kawan kita, rakan sekerja kita tu, kan, risau pula nanti kawan-kawan yang tak berminat tu, dia pula akan target kawan kita yang belum muslim yang kita nak dakwah tu, dia kata, weh, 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 kau jangan rapat dengan dia. Dia akan memburukkan kita lagi. So itu satu senario yang perlu kita juga elakkan, okay? Apa yang kita buat? Ajaklah kawan kita tu pergi minum kopi ke kan, pergi minum dekat, you know, setapak ke kan, ajak dia pergi dekat kedai-kedai uh, yang Ui, kita maaf. boleh berbincang, boleh berborak. Jangan kalau boleh jangan tempat-tempat yang terlalu orang kata apa, uh, bising. Tak, tak semestinya mahal, tapi tempat yang kita boleh berborak dan kita lebih mengenali. Dan selepas kita tu, kita boleh tanya dengan mereka. Again, kita kata, kena tengok relationship dengan Ustaz. Eh? Kalau relationship bagus, ada beberapa cara untuk mulakan. Antaranya, contoh, saya kata kalau relationship kita memang sangat bagus. kan Bagus gila lah orang kata. Apa kita kena buat? Ajak dia, lepas tu kita borak dengan dia. Contohlah saya dengan Ustaz sekarang kan. Okay. Ustaz nama Acong kan. Acong. Hmm. Ha. So saya kata, eh hey, Chong, you bila nak masuk Islam Chong? Mau ah. Okay, saya, saya, saya uh, kita akan mulakan approach direct. Tak ada muka tak ada apa. Sebab kita dah, dia, dia macam contoh. Ini itu, dah rapat. Ini yang dah rapat. Rapat contoh Ustaz. Takkan Ustaz baru jumpa perempuan tu, Ustaz terus kata, kita bila nak kahwin? Tak ada, kita tak cakap macam tu. Tapi kalau contoh ustaz dengan dengan isteri sekarang dah lama kenal mesti baru tanya bila kita nak kahwin. Sebab dah lama kenal, dah tahu hati budi masing-masing, kita dah rapat. Tapi kalau baru kenal seminggu dua, kan? Takkan kita kata bila nak kahwin? Bila kau nak kahwin dengan aku? Tak ada. Benda tu tak muncul. Kalau orang tanya macam tu, kita rasa risau. Weh, serius ah weh. Jadi gila ke apa? Kan? Dia betul kan? Tiba-tiba baru kenal sebulan dua dah dah mengajak kahwin. Apa gila? Tapi kalau kawan kita tu adalah orang yang kita dah kenal lama, tak perlu muka lima, cara kita ajak, eh Chong, you bila nak masuk Islam? Ingatlah, eh? soalan dia adalah, you bila nak masuk Islam? Bukan you nak ke tak nak masuk Islam? Uh, saya betul. tahu, soalan itu macam sensitif. Tetapi sekali lagi saya tegaskan, ini apabila kita bercakap, dengan kawan rakan sekerja kita Yang yes. sangat rapat dengan kita yes. Sangat kamcing yes. Yes. Uh, Tak boleh mulakan dengan orang yang tak kamcing sangat yes. Orang tak kamcing yes. sangat Dia kena rapatkan ukual dulu baru kita Lepas tu mungkin dia akan jawab Eh luar apa pasal tiba-tiba suruh saya masuk Islam Tak payah saya bilang masuk Islam Yelah Macam ni com Kita kadang-kadang terlalu fikir nak bagi jawapan logikal, nak hafal ayat Quran, nak hafal hadis untuk bagi jawapan tak. Kadang-kadang simple je. Emotional, emosi. Bagi tahu kepada Acong. Ah Acong. Saya nak ajak you masuk Islam ni Acong sebab hmm. saya tengok saya te nampak cara you kerja, you punya sikap, you pun suka tolong orang, you rajin kan. Dan you pun kawan baik saya. Dan Acong ah You nak saya jadi Muslim yang baik yang ikut ajaran Islam ataupun tak ikut ajaran Islam. Mesti Acong ah cakap, saya mesti mau you jadi muslim yang baik mah. Kalau you muslim jahat lah, nanti you jadi pengganas oh. Kan? Itulah Cong, saya pun mau jadi muslim yang baik. Jadi sebagai muslim yang baik, kan? Saya percaya hanya ajaran Islam yang betul. Itu yang Allah kata dalam Quran. Dan kalau siapa yang menganut agama selain daripada agama Islam, Allah kata dalam Quran surah Ali Imran surah yang ketiga ayat 85 Tidak akan diterima dan akan ditolak Sebab itu Acong, ah, saya pun nak tengok you masuk syurga Chong Jomlah bila lagi you nak masuk Islam ni Sebab tu saya nak tengok you juga masuk syurga Cakap macam tu je Guna emosi Okay Sebab kita nak bagi dia faham Kita berdakwah ni Kita berdakwah ni adalah kerana kita sayang kepada mereka Bukan kerana kita benci Ustaz kalau kita benci pun apa nak berdakwah dengan dia kita Biar sayang jalan. dia Biar je lah Lantak pi ya. Kata kalau orang utara Kata lantak pi Kalau orang Tengganu Cakap macam mana Let it go Oh yes Let it go That's Tengganu language man Ya yeah, ya yeah, I know I know Biningging yeah. Biningging <laughs> The biningging The biningging Yes Betul Jadi Itulah macam mana kita nak mulakan Buka lima kita Dengan orang yang rapat Tapi kalau dengan orang yang tak rapat Rapatkan kukua Cuba tengok Kadang-kadang kita boleh just tanya pendapat mereka. Contoh, eh baru-baru ni ada isu pasal timah. Kan? Uh. walaupun dia bukan dia belum Muslim, kita tanya, eh apa pendapat you pasal isu timah? Hmm. Confirm lah. Dia ada respon lain. Mungkin respon dia ialah, oh saya punya respon sekian-sekian. Saya rasa macam sekian-sekian. Tapi ada kalanya, sebab kita tanya soalan pasal Islam, dia kata, eh, lu apa pasal tanya saya pasal isu timah? Saya yang sepatutnya tanya you pasal isu timah. Apa pendapat you? Ha. Bila dia tanya, kita dah wujudkan perbualan di, di, di situ. Sebab itu, kita kena guna konsep marketing juga. Kita ada demand, baru kita ada supply. Tetapi, kalau tak ada demand, takkanlah selama-lamanya kita tak mewujudkan supply. Macam mana kita nak supply? Kita create. kena create the demand. Create the kan? demand. Ustaz, ada kita kata oh, punta merah. Okey, Ustaz. Macam mana... Nak jadikan unta ah, Ini soalan saya tanya kepada Ustaz Macam mana kita nak jadikan unta itu Cepat dalam waktu tercep, ter, terpantas Terpaling singkat Untuk menjadikan unta itu Minum air Kita Tarik unta tu Biar dia berlari, dia letih-letih Dia dahaga, dia minum air Itu lambat Ustaz, sebab unta dia kalau boleh hidup Tiga bulan uh, tanpa air Sebab dia ada bonggol untuk simpan Oh, <laughs> kita bagi air kat dia lah bagi air pun bukan boleh paksa unta minum. Kita minum depan dia biar dia tengok itu buat ha, sedap, sedap, sedap. <laughs> itu kalau geng plastik hitam. <laughs> ya, <Ustaz>. ya, ye. <laughs> Ustaz, cara paling cepat, Ustaz setuju tak kalau saya kata cara paling cepat nak jadikan seekor unta nak minum air dengan cepat adalah sumbat garam dalam mulut dia. Masalahnya dia tak buka mulut. Ustaz, untuk unta membuka mulut lebih senang berbanding dengan suruh dia lari. Oh kita geletek dia, kita geletek dia. Geletek, geletek, geletek dia buka mulut. Kalau bila dia buka mulut, kita sumbat garam. Bila dia makan garam Ustaz, dia akan rasa dahaga. Bila rasa dahaga, lebih cepat dia minum air. Yeah. Okay? Jadi sama I juga see. kita dalam konsep dakwah kita. Kalau orang tak nak tanya kita tentang Islam dan sebagainya, takkan kita kata, takpelah kot. Dia tak tanya aku, tak payah dakwah lah, tak payah cerita. Tak. Kita kena cari idea. Contoh, Ustaz. Kita ni kadang-kadang double standard lah dalam beragama. Bila dalam bab nak buat dakwah, nak buat untuk agama, kita akan cari macam-macam alasan. Alah, dia tak tanya aku, agama aku tak payah jawab lah. Tak payah. Kan lakum dinungkung wali ad Dia dalam bab tu dia okey tau. Tapi masalahnya Ustaz, bila dalam bab mengorat, kan, Perempuan tu tak datang kacau dia pun, tak minta nombor dia pun. Dia pandai pula cari akal untuk mengorat dia. Sehingga nak berkahwin. Bila boleh, dalam mak ya. saya nak cari, cari dia pun. Saya nak cari kedai yang boleh laminate kat mana eh? Cik, terhayat dia. Lepas ah, nah, nah, adik, adik nak tanya Ustik. Ni, kawan saya tu, dia nak nak kenal. Adik nama apa? Kan? Ah lepas tu dia nak contact macam mana? Bukan dia. Ustaz dia ada, satu tu, dia, ada satu, dia ada satu lagi masa dia hantar anak kat tadika tu dia pesan kat cikgu tadika, uh, nanti anak saya dalam kelas cikgu tolong ambil gambar eh, WhatsApp gambar anak saya dekat saya." <laughs> pengalaman. Nampak? Uh, pengalaman. Okey. <laughs> pengalaman bagus bagus pengalaman ustaz tu anak anak ustaz pun agak agak baik sebab dia bekerja sama dengan bapak dia dengan baik alhamdulillah kita rasuah dah kita dah rasuah dah rasuah astagfirullahalazim jadi itu nampak kita kita saya saya rasa tertarik bila perumpamaan yang you buat tu bagi garam pada unta supaya dia dahaga so maknanya kita bila kawan-kawan yang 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 not yet muslim ni kita create tajuk yang garam tadi lah supaya dia jadi rasa dahaga nak tahu. Hmm. Tak pun kita kita boleh tanya soalan kat dia orang pula. Kita tanya, "Eh, uh, contoh rawi, tadi ada Muhammad Rawi kan?" <laughs> kita kata kita kata, "Eh, bro, ni bro Ya. Rawi. Yeah. rawi ni dia baru memeluk Islam dalam 6 bulan tapi sangat ha. istiqamah. Rawi, eh ha. uh, uh, bila Ravi dia dia dengan isteri dia bro dia dengan isteri dia Shanti Ravi dengan Shanti isteri dia lepas tu anak dia dia memeluk Islam alhamdulillah berapa bulan Ravi tapi istiqamah bersama majlis ilmu masyaallah masyaallah contoh kita tanya kawan kita yang belum Islamkan Ravi eh Ravi nak tanya diwali tu apa hmm. sebab baru diwali kan kita tanya lepas tu tanya eh Ponggal tu apa eh Taipusam sem tu apa Ey, kita tanya, tanya je Tanya, kita nak tahu Oh, eh, dekat kuil Hindu ada apa? Eh, kenapa saya tengok Ada orang Hindu, dia ada calik satu Ada calik dua, ada calik tiga, ada calik melintang Ada calik menegak, macam mana ya? Okay? Contoh kan? So, bila kita asyik tanya Contoh kalau dengan kawan Cina pun kita tanya Acong Chong, ah, kan? itu tahun baru Cina, apa sejarah dia? Acong lah Itu kuih bulan, apa sejarah dia? Acong lah Itu uh, perayaan Uh, hantu lapar apa dia punya sejarah kita tanya eh acung kenapa orang Cina suka nombor lapan ah? kenapa suka warna merah tanya soalan simple ustaz bila dah asyik kena tanya penat tak dia penat kadang-kadang dia tak faham bahasa Melayu pun bro dah <laughs> Hab, habau betul <laughs> <laughs> jadi jadi bila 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 dia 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 kata apa dia dah penat dia akan rasa eh daripada kau Dia asyik tanya aku baik aku tanya kau jadi dia bukan tanya, eh, side side, mau tanya, apa pasal lah? Ha? It, itu itu you all mau sembayang lah, ha? mesti mau itu kara okey dulu. Ha, dia tanya, azan, hmm. kan? Azan, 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 Dia tak faham, dia tak tahu azan. Ha, maknanya ha. kita dah bagi garam dah dia dah mula dah dah masa tu ha, lepas tu dia kata eh lu tanya saya banyak pasal saya punya budaya agama saya mau tanya pasal Islam sikit boleh tak ha. ya? tapi ha. you jangan marah tau you jangan marah tau okey lah waktu tu kita dah mulakan perbualan ya yeah, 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 so, faham kita faham. give on bagi information yang bermanfaat tetapi sampai satu tahap kita nak dapatkan unta merah. Ha hmm. macam tu. Balang, hmm. balang. Nampak makna kita yang pertama build relationship dulu bina hubungan. Yang kedua yeah. sebab berbeza berdasarkan hubungan kita dengan seseorang kemudian uh, buka topik perbincangan. Uh, tapi bro mesti ada do's and don'ts yeah. Tadi you dah sebut do's Mungkin you, you boleh share juga Tentang don'ts Takut kita ada tersilap cakap Kita rasa Excited nak approach dia Nak kejar untuk merah Apa perkara-perkara pantang larang Yang perlu kita elokkan Bila dalam permulaan ni. Dia pantang larang tu Ustaz Antaranya jangan mulakan dengan topik politik lah Ha, itu itu memang antara pantai larang saya bagi tahu. Kalau kita nak berdakwah jangan mulakan dengan topik politik. Sebab kalau kita mulakan dengan topik politik, topik politik ni ustaz macam orang tengganu sebut quicksand. Ha, tanah jerlus. Bila tanah jer, pasal jerlus ni ustaz. Uh, the moment kita masuk bab politik ustaz. Bab politik ni dia macam sesuatu yang buat kita ketagih tau kita nak bercakap nak bercakap nak bercakap nak bercakap daripada uh, pilihan raya negeri Melaka kita akan bercerita tentang pilihan raya Sarawak pilihan raya Sarawak kita akan cerita tentang pilihan raya kecil dulu kita akan cerita tentang pilihan raya 2018 dulu lepas tu kita akan cerita 2013 lepas tu kita akan cerita 2009 lepas tu cerita 2000 lebih so lepas tu kita akan sampai oh waktu merdeka dulu lepas tu kita akan cerita habis dah kita akan cerita tentang politik luar negara. Oh dulu Barack Obama jadi presiden lepas tu Donald Trump. Oh Donald Trump teruk apa oh, Joe Biden. Ustaz, jangan mulakan do and don't di antara pantang larang dia adalah never never start satu dakwah conversation dengan topik politik. Sebab bila mulakan dengan politik, maka dia akan jadi pasir jelus yang di mana semakin kita berusaha keras untuk keluar daripada topik, semakin kita ke dalam dalam topik. Sama juga macam pasir jelus, kita tak boleh orang kata meronta-ronta nak keluar. Dia ada teknik nak keluar daripada pasir jelus. Kalau tidak Ustaz, kita akan semakin tenggelam dalam pasir jelus tu. Sebab dia akan memakan dalam. Sebab tu dia kena ada teknik. The best thing, kalau the best, the best thing adalah kalau dah tahu itu adalah pasir jelus, buat apa nak pijak? Kalau terpijak tu lain cerita. Kalau dah tahu, then the best award. Itu pantang larang yang pertama. Jangan cakap pasal politik. Pertama. Kedua, bila dalam berdakwah, okay, walaupun kita ada perbezaan pendapat dengan ataupun kita tak setuju dengan mana-mana asatiza, okay, kita jangan mulakan dengan mengkritik mana-mana asatiza ataupun mana-mana muslim. Jangan. Sebab itu akan menyebabkan... Ayo. Lu cakap dia tarah betul. Dia pun cakap lu tarah betul. Habis siapa betul? Hayo. Banyak pening lah. Lu pun cakap dia tarah betul. Dia pun cakap lu tarah betul. Saya, saya stay. Saya punya agama. Tak ada orang cakap saya tarah betul. Hidup saya, pun susah. Mati pun susah. Hidup susah. Mati pun susah. Jadi, uh, jangan mulakan dengan kritikan. Itu kedua. Ketiganya, Ustaz. Bila kita kata do and don't. Okay, Ketiga pertama kita kata jangan masuk politik, kedua jangan kritik mana-mana ustaz-ustaz asatiza. Ketiga adalah jangan hina dia. Hmm. Ha, jangan hina agama dia, jangan hina diri dia. Hmm. Tidak. Sebab ustaz dakwah itu dari segi linguistiknya adalah mengajak. Ustaz ada tak kita nak jemput orang kenduri? Kita ajak orang datang kenduri. Kita hina orang dulu. Ya Allah. <tuk> tak ada. Walaupun orang, orang, kalau ustaz kalau orang Terengganu, saya tahu kalau orang Terengganu ni ada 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 kata ada tak orang Terengganu nak jemput ustaz, dia kata bodomu, mumu, mu, mari kenduri aku. Ada. <tuk> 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 Macam tu tak ustaz? Dia, kecuali yang tak tahu tak faham makna lahabau ke natang ke celaka ke dia tak tahu makna dia guna ikut suka je. Uh, tapi orang Tengganu ni sendiri dia tak guna. Kata, dia kata nate mu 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 uh, kenduri. Tak ada kita tak akan guna perkataan macam tu sebab apa? Sebab kita tahu kita nak jemput orang mesti dengan contoh dalam kad jemputan pun ada tuliskan bismillahirrahmanirrahim kami siap sedia siapa dengan segala hormatnya tengok dengan segala hormatnya ingin menjemput tuan nama apa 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 okey ustaz Said Nur Hisham dia berserta dengan isteri dan keluarga untuk datang ke majlis perkahwinan puteri kami. Sekian, sekian, sekian. Semoga kehadiran ustaz dan keluarga memeriakan eh, majlis perkahwinan ini. Nampak? Cantik kan? Sebab itu yang ketiga adalah jangan uh, menghina. Now, kita kata do. Do adalah gunakan perkataan yang sesuai lah. Jangan gunakan perkataan yang orang kata apa terlalu bombastik. Sebab ada, ada kalanya kita bila berdakwah, kita guna perkataan arab ya. yeah. Orang yeah. yang orang itu faham. Ya yeah. ya yeah. yeah. betul, betul. Uh, betul. Sebab tu kalau kita nak sebut Allah, sebut betul-betul Allah, tak baik. Jangan kalau bercakap dengan belum muslim ni, jangan guna Allah Subhanahu Wa Taala, jangan guna Allah Azza Wajal dan kalau dakwah dengan Cina, jangan se jangan guna perkataan Allah Taala. Nanti dia pun confuse. You cakap dengan saya Allah Ta'ala. Allah Allah ke Ta'ala? Dia pun. Jangan. Ha? Allah Ta'ala. Allah Ta'ala. Kalau Allah Subhanahu Wa Ta'ala, dia mungkin... Ha? Dia tak faham. Allah Wa Ta'ala. Ada Wa Ta'ala ke Allah ke Ta'ala? Oh? Jadi kita sebut Allah. Yes, nak sebut Allah simple. Jangan yeah. malu guna perkataan Allah. Kalau dia kata, eh apa pasal lu asyik sebut Allah, Allah depan saya? Itu Allah lu punya Tuhan Melayu. Tuhan Islam. Kita cakap, Allah itu adalah Tuhan untuk kamu, untuk saya Tuhan yang menciptakan kamu. Sekarang ni persoalannya ialah, awak masih belum menyembah Tuhan yang menciptakan kamu. Kamu sedang menyembah menurut Quran, okay, menurut Quran, Allah Subhanahu kata wala yataqiza ba'duna arbaban min dunillah. Jangan mengambil sebahagian daripada kamu sebagai sekutu di sisi Allah. Okey, menurut Islam, menurut Quran, kamu sedang menyembah ciptaan Tuhan bukan menyembah Tuhan iaitu Allah yang menciptakan kamu. Kita bagi tahu. Du gunakan perkataan yang sesuai. Okey. Dan yang kedua ustaz, bila kita kata du tu, kita kena faham sebagaimana Nabi SAW bersabda kepada uh, Muaz bin Jabal ketika baginda mengah, meng, uh, menghantar Muaz ke Jaman untuk berdakwah dalam riwayat Bukhari. Baginda bagi nasihat baginda, baginda kata, Ya Muaz, sesungguhnya engkau akan mendatangi alu kitab, maka serulah mereka kepada La ilaha illallah dahulu. Syahadah dulu. Setelah mereka setuju, beritahu kepada mereka, bahawa Sesungguhnya solat telah diwajibkan. Bila mereka dah solat, maka maklumkan kepada mereka berpuasa di bulan Ramadan telah diwajibkan. Keempat zakat, kelima haji. Nah, maksudnya apa? Kita kena faham tuan-tuan dan puan-puan. Ramai di antara kita bila berdakwah, kita tersilap. Kita sering kali berdakwah, kita selalu kata pentingkan akidah, pentingkan tauhid. Tapi bila kita tengok ustaz, kita tengok renung balik. Dalam kita berdakwah kepada yang belum muslim, seringkali kita menjawab persoalan dan banyak bermain dengan persoalan fiqah ataupun akidah. Hmm. Kita seringkali bermain dengan soalan fiqah. Yeah, oh, betul. kenapa muslim tak boleh makan babi? Kenapa hmm. muslim uh, solat lima waktu? Kenapa tutup aurat? Kenapa, kenapa, hmm. kenapa? Kenapa hmm. halal? Kenapa haram? Kenapa tak boleh minum arak? Kenapa tak boleh dating? Itu semua soalan fiqah. Yeah, Tapi yeah. soalan akidahnya, pernah tak kita tanya eh lu banyak tanya saya pasal itu halal haram ah kenapa lu tara tanya saya apa pasal muslim percaya satu tuhan dan sembah satu tuhan tahu kenapa ustaz jarang soalan tu ditanya sebab adalah tidak relevan untuk mereka mempersoalkan orang yang sembah satu tuhan kerana menyembah satu tuhan itu adalah logikal fitrah adalah fitrah jadi sebenarnya mereka tak tanya. Itu yang kita kena tarik mereka untuk mereka kenal Allah Subhanahu Wa Taala dan menyembah Allah Subhanahu Wa Taala wala'iat, okay, wala'nu syukabiyan dan tidak mempersekutukan Allah. Maka di situ Ustaz itu antara yang kalau nak sebut Ustaz banyak, tapi itu antara beberapa buat masa ini. Wallahu a'lam ustaz. Bro, saya saya ada juga tengok di you, you, you punya page di page MRM ada banyak kali saya nampak dan terbaru pun ada yang alhamdulillah ada yang memeluk Islam di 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 pejabat MRM ada yang India ada yang China alhamdulillah macam mana suasana tu you ambil masa yang lama ke kenal dia orang tapi dia orang dah datang sebelum ni cuma just nak declare saja macam mana bro Uh, Ustaz, kalau ikut kami di MRM ni Ustaz, sebenarnya kami tetapkan satu prinsip tau Ustaz. Prinsip kami adalah, kami hanya kongsi 5 ke 10% apa yang kami lakukan di media sosial. Selebihnya kami tak kongsikan. Sebab bila kami kongsikan, maksudnya niat kami waktu buat benda tu adalah untuk dikongsikan. Maksudnya dari segi pahala di sisi Allah tu, kita kata boleh lupakan sajalah. Ha? Selamat jalan Romeo lah. Ya. Yeah? Yeah. Tapi Jadi yang main bola tu pun 5% jugalah. Yang 5% tu, yang yang saya main bola tu itu saya share kongsi aktiviti supaya orang ramai pun jomlah kita pun bersukan, sehat kembali dan sebagainya kan. Kita cuba cari masa untuk bersukan kan. Kalau tidak kita, kalau Ustaz, kalau bukan PKP ni Ustaz, kita akan sibuk bercerama, habis cerama kita makan. Sebelum cerama makan, habis cerama makan. Baik. Kan? It, it, Jadi kita sebagai yang orang kata pendakwa ni, kita tunjukkan uh, contoh yang baik kepada masyarakat untuk hidup lebih sihat itu je yang lain-lain so, eh, so, so, you share yang MRM tadi 5% saja yang di media sosial eh 5, 5 to 10% saja sebab selebihnya contoh kami menyantuni yang belum muslim kami mengendalikan kes-kes rumah tangga keganasan domestik uh, didera isteri didera anak didera an, uh, apa cucu saudara di didera, okey public figure case uh, uh, kami buat kelas kelas kepada yang belum muslim one to one setiap hari kami ada walaupun Sabtu dan Ahad ustaz staff kami dan juga volunteer kami tetap juga ada yang bekerja ada juga yang buat kelas jadi di situ ramai yang kami santuni tapi kami tak adalah huha sangat ustaz itu dia PNC lah jadi kalau yang masuk Islam ada yang benarkan kami untuk share kami share ada yang kata mereka tak nak share sebenarnya yang kami share tu hanyalah segelintir sahaja daripada yang masuk Islam dengan kami. Yang tak share tu ramai sebab kami bila dah berbincang, mereka kata mereka tak nak share, Apalah kami hormat, kami takkan share. Sebab yeah, tujuan yeah, sure. dia tujuan dia adalah supaya uh, orang kata keselamatan apa? keselamatan dia. Keselamatan dia. Kadang-kadang kami share tu bukan nak tunjuk MRM ni hebat, tak. Kadang-kadang kami ni cuma asbab kawan dia dah berdakwah, kawan dia ajak masuk uh, Islam dengan MRM, alhamdulillah. Cuma bila kami share tu dia lebih kepada dorongan kepada yang belum muslim kat luar untuk juga ambil tindakan yang sama ataupun biasanya ustaz kami akan letak nombor telefon dakwah kami di situlah mereka boleh hubungi kami untuk tanya soalan untuk berjumpa face to face untuk buat uh, untuk soal jawab menerusi Google Meet dan sebagainya maka di situ uh, banyak-banyak aktiviti yang dilakukan dengan mereka Uh, kami bagi bantuan kebajikan kepada orang kami pergi luar negeri dan sebagainya uh, tak cerita sangat ustaz tak cerita sebab banyak benda tu ustaz cukuplah itu antara kami dengan Allah dan ramai yang support kami menerusi sumbangan kewangan mereka mereka pun tahu hala tuju kami mereka tahu uh, NGO kami di audit setiap tahun kan mereka tahu mereka tahu hala tuju kami kami bukan baru tahun dua, kami dah nak kata lama tak lama lah, tujuh, lapan tahun dah pernah keluar negara untuk berdakwah dan sebagainya jadi ada kalanya kami hanya share di media sosial sedikit saja sebagai laporan umum kepada penderma dan kami akan bagi kredit lah kepada orang yang menderma sebab mereka yang derma ya? jadi kami akan kata kami lah, kami tak sebut saya sebab saya bukan duit saya Ustaz kalau ada duit saya tu saya kena diam lah sebab tak maulah Ustaz kalau saya derma, dan saya bagi tahu kat orang saya rasa saya macam kurang sikit lah. Saya, saya secara peribadi saya tak kata haram lah cuma personal preference saya uh, we give credit where it's due lah. Orang Ustaz terus terang Ustaz kita yang run NGO ni macam macam kami di MRN uh, sokongan orang ramai kami ada buat bisnes tapi sokongan orang ramai banyak. Bila sokongan orang ramai mereka nak lihat kita buat kerja dakwah. Dan kerja dakwah kita bukan setakat amal makruf. Kami juga nahi mungkar, cegah kemungkaran dan sebagainya. Jadi uh, mereka walaupun tak minta diberikan kredit tapi the credit is due to them. Tanpa sokongan doa mereka, sumbangan kewangan mereka sumbangan mereka itu adalah asbab bantuan Allah kepada kami. Of course, everything coming to Allah tapi asbab ada. Ya. Yeah. Sebab adalah sumbangan, ada yang bagi RM1 sehari, tapi selama 30 hari sebulan mereka bagi, ada yang bagi RM10, ada yang bagi RM100 sebulan. Jadi, the credit is for them. Dan mereka itu jauh lebih ikhlas sebenarnya daripada kita yang sedang berceramah ni Ustaz. Kita yeah. yang berceramah ni Ustaz, kadang-kadang Ya Allah Ustaz, orang puji kita Ustaz, Ya Allah, kita pun ini, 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 saya lah nak, nak, nak share dengan Ustaz lah kan. Saya, kalau secara peribadi, saya tak tahu mana nikmat yang utama untuk, kita, untuk saya syukur. Mana satu. Sebab apa? Dosa saya yang Allah sembunyikan sehingga orang menghormati saya atau nikmat yang Allah berikan kepada saya walaupun saya tak layak. Jadi, macam kita bila ceramah ni Ustaz, orang puji kita. Oh, Ustaz, Sainul Hisham bagus. oh Findaus Wong bagus. Dia jadi punca datangnya bisikan syaitan tu untuk kita jadi riak. Bila riak tu ustaz, tak dapat pahala tu kosong-kosong tak apalah juga ustaz. Seri tak apa ustaz. Tapi bila riak tu, kita buat bukan kerana Allah. Oh, pahala tak dapat ustaz. Dosa pula menggunung. Allah. Itu belum lagi dosa peribadi kita diam-diam ustaz. Kelemahan kita yang lain-lain. Kan? Jadi itulah macam itulah yang kami fokuskan ustaz. Bro, Dan tadi saya Facebook dah cerita banyak ustaz. Sebab bila takut cerita banyak, saya tak mau itu jadi asbab uh, keikhlasan berkurang, pahala berkurang. Cukuplah. Walaupun ada banyak lagi nak cerita tapi tak, tak boleh ustaz. Bro, biasanya yang you kata uh, bila you bagi nombor telefon dakwah, ada yang contact, ada yang nak bertanya. Dia orang ni Uh, mungkin ada sebahagian yang nak minta bantuan dari MRM lepas tu you approach selain pada dia orang ni ada yang memang contact betul-betul nak tahu tentang Islam betul-betul berminat biasanya isu apa yang dia orang tanya ni uh, mereka ada masalah uh, contoh kalau saya masuk Islam macam mana dengan family macam mana saya nak bagi tahu kepada family macam mana nak berhadapan dengan family kalau ada yang dah berkahwin uh, macam mana dengan pasangan hidup mereka macam mana dengan anak mereka kan pekerjaan mereka kan dan ada yang memang hati dia dah dekat dengan Islam tapi belum melekat sangat sebab dia ada beberapa persoalan utama yang belum dijelaskan jadi Antara kami ambil, antaranya contoh uh, dia tanya soalan tentang hakam apa hukum hakam ini adalah orang yang berfikir dan kami suka meraihkan macam kami di MRM khususnya ramai yang memeluk Islam dengan kami ni <laughs> ustaz mungkin terkejut tu ustaz <laughs> Sebab ramai yang memeluk Islam dengan MRM ni datang kepada kami sebab dia kata antara yang saya tak boleh lupa tu ada yang kata sebab saya follow Facebook Brother Fidaus dia kata dan dia kata saya follow Facebook Brother Fidaus saya suka you pegang pada prinsip you tegas saya tak mau masuk agama yang tak ada ketegasan yang tak ada prinsip yang anything okay tapi bila saya tengok you walaupun you kena hantam ke apa ke tapi you tegas you prinsip you tak maki balik orang kan saya suka yang itu okay so dia datang bukan nak puji diri tapi uh, itu antara sebab mereka mereka suka dengan prinsip tu okey jadi mereka ada yang tanya macam mana nak benar kekuatan untuk bercakap contoh tentang kehidupan nabi tentang persoalan tentang Islam tentang Quran itu sendiri tentang hadis okey tentang ada beberapa hadis sebab dari segi cara kami berdakwah kami suka menggalakkan orang ramai untuk berfikir dan kami bila kami style dakwah macam tu ustaz automatically kami akan menjemput dan kami akan menarik ramai yang belum Islam ni yang sanggup berfikir gunakan akal untuk datang kepada kami. Uh, jadi di situ kami akan buat kelas kan sebelum mereka masuk Islam pun kami buat kelas. Mereka dia biasa orang ada, dia orang willing untuk hadir. Eh ustaz mereka hadir. Mereka hadir. Ustaz boleh bayangkan orang yang nak murtad pun sebelum nak murtad mereka sanggup nak jumpa kami. Mereka sanggup jumpa dengan kami ada kalanya mak bapak mereka kata nak bawa kepada kami pun mereka happy sebab mereka suka berbincang dengan kami sebab mereka tahu kami tak memaksa mereka untuk stay dan mereka rasa selesa berborak dengan kami dan mereka dapat jawapan mereka mereka suka intellectual discussion tu jadi kami okey kami tak paksa mereka stay kan mereka nak buat berapa sesi buat uh, tak ada bayaran dikenakan sebab ramai yang takut dia kata uh, bro bro before i come uh, how much uh, is a session dia kata how much What do you mean? How much? Sorry, we are not reflexology or massage center. We <laughs> don't charge for hour. Kami buat dakwah is free. Huh? You sure free? Yeah. Classes? How much should I pay? I say no, we don't charge. Huh? So where you guys have the money? I say, no worry. You know, one of the name of Allah is Al Ghani. Okay, Ar razak the provider. We have Allah as Al Ghani, we are Abdul Ghani. Kita ni Abdul Ghani, Tuhan yang Maha Kaya, hamba kepada Maha Kaya, tak takut miskin punya. Allah bagi jalan. Saya kata, yeah. you want to learn you learn. Sebab bila ustaz mereka datang, kami bagi buku, kami bagi hadiah, kami bagi risalah, kami bagi kadang-kadang mereka kata, what is the best book for us to read? You give me the book and I go and find it and I buy. Saya kata, no worry. We buy and we give it to you. How yeah. much should I pay? No need. Free. Dia kata you all asyik bagi barang free. When you guys make money, I kata, sorry, we don't make money by preaching. <laughs> you know, Allah hantar orang untuk support kami. You nak, you dapat ilmu, kami dapat pahala. Orang yang sumber dapat pahala. Alhamdulillah, kami dah print pamphlet berjuta. Kan? So, okay, tak ada masalah. Yeah. Tapi, itu itu kegembiraan dia Ustaz. Bila kita boleh boleh sebarkan agama Allah sebenarnya Ustaz, apa yang kita buat ni, tak terbayar segala nikmat yang Allah berikan. Oh, tak terbayar. Unta merah tadi. Unta merah. Tak ya. terbayar. Ya. Ini pun masih ada kat ofis. Ya Allah. So, okay, staff saya pun ada yang masih dekat office. Ustaz, kalaulah kerja semata-mata kerana duit Ustaz, pukul lima on the dot balik lah Ustaz. Ya, yeah, ya. Yeah. ada, ada, ada mereka ada yang stay dekat office, ada yang masih handle case, ada yang masih tengok file, ada macam-macam, ada yang masih buat kelas dekat rumah online. So bukan semata-mata kerana duit walaupun duit diperlukan tapi bukan kerana kerana duit. Ha nah, tu ada Abdul Ghani. Ha. Ni ini Bros, ini Abdul Ghani Krishna Murti. Oh masya-Allah, masya-Allah. Dia dia masuk Islam tahun 2012. Masya-Allah masya-Allah 9 tahun dah alhamdulillah. Tadi yang you tegur Muhammad Ravi tu masuk Islam dengan Abdul Ghani ni. Muhammad Ravi masuk Islam bulan 4 baru ni. Masya-Allah masya-Allah dapat unta merah dah dia. Ya Allah ya Allah. Moga teruskan. Jangan hmm. berpuas hati dengan satu unta merah. Kena jadi tamak betul-betul. Ya Tapi dengan ikhlas insya-Allah. Ya Allah moga moga Allah Taala kurniakan keikhlasan pada kita semua ya Allah. Bro, sejak je sembang dengan you eh. Tak sedar masa, selalu tak sedar masa. Bia Allah. Biasa biasa bincang topik poligami je tak sedar masa. Malah ni bincang topik unta merah pun tak sedar masa berjalan. Memang seronok sembang dengan you. <laughs> ya Allah, ya Allah. Saya saya biasa teka. Isteri ustaz mesti dah tidur. Ah ha, betul. <laughs> <laughs> Dia kata pergi rehat lah malam ni dengan brother Firdaus ni panjang sikit. <laughs> Bro, okey lah. Beginilah sebab kita pun pentas online Yadi memang kita biasa satu jam kita punya sesi sebab minggu depan kita buat lagi, minggu depan kita buat lagi, minggu depan kita topik pelik sikit. minggu depan topik kita tentang buah pinggang. Oh, <laughs> yeah, kita betapa. jemput doktor pakar minggu depan. Kita jemput doktor pakar daripada hospital KPJ. Bro, uh, you buat sedikit kesimpulan pada malam ini pada sahabat-sahabat kita yang sedang menonton supaya ada keinginan untuk cari lorong, cari peluang paling kurang dapat satu unta merah sebelum menghembuskan nafas yang terakhir dalam hidup ni. Dia ambil dalam masa 2-3 minit sebagai kesimpulan untuk malam ni. Silakan. Baik. Tuan dan puan sahabat-sahabat yang dikasihi dan dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala, merah Memang telah disediakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Dan bu bukan seekor, bukan dua ekor, bukan sepuluh ekor. Tetapi tiada had jumlahnya bagi mereka yang mencari unta merah. Ada tak peluang dan ruang untuk kita mendapatkan unta merah? Ada. Di mana ada kemahuan, di situ ada jalan. Barangkali, tuan-tuan dan puan-puan, bukanlah orang yang petah bercakap. Tetapi ada kalanya, orang yang petah bercakap itulah yang tidak berdakwah. Ya ada kalanya orang memeluk Islam bukan kerana kepetahan kita bercakap tetapi melihat kejujuran dengan keikhlasan kita dalam berbicara. Maka saya ajak tonton penonton perempuan yang tidak bisu, yang tidak pekak untuk ayuh kita merealisasikan satu firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Al-Fusilat surah 41 ayat 33. Wa man asanu qaulan miman da'a ila Allah wa 'amil salihah wa qala مِنَا minal muslimin siapakah yang lebih baik perkataannya daripada mereka yang menyeru kepada Allah Subhanahu wa taala dan mereka melakukan amal soleh dan mereka mengatakan mereka itu adalah seorang muslim ya kerana tuan-tuan dan -tuan, puan, puan ini kan persatuan orang pekak dan bisu mus Islam Malaysia Prisma juga mengadakan kursus dakwah bersama dengan kami untuk kami mengajar mereka cara berdakwah kepada orang pekat dan bisu di Malaysia. Orang yang pekat dan bisu pun, mereka nak belajar berdakwah. Takkanlah kita yeah. yang tak pekat dan bisu tak belajar berdakwah. Yeah. Mungkin kita kurangkan masa. Yeah? Tetapi tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, masa itu adalah subjektif. Sibuk itu adalah subjektif. Apabila kita merasakan sesuatu itu penting seperti solat. Walaupun sesibuk mana, kita akan cari masa. Kita tak tunggu ada masa. Mungkin kita rasa kita kurang wang. Tetapi 50 sen seringgit itu tetap adalah wang. Anda, tuan-tuan dan puan-puan juga boleh ya, berusaha. Mungkin bukan unta merah dewasa. Tapi anak anak unta merah. Tapi tetap anak, tetap unta merah. Ya. Jadi, tuan-tuan dan puan-puan bolehlah cari mana-mana organisasi yang tuan-tuan dan puan-puan yakini boleh melaksanakan kerja dakwah dengan baik. Ya. Dan kemudian menghulurkan sumbangan saya tak nak namakan sebagai sumbangan, saya nak namakan itu sebagai pelaburan. Ya? Dan letakkanlah pelaburan anda di situ kerana pelaburan di dunia belum tentu ada pulangannya. Boleh jadi rugi, boleh juga jadi untung. Tetapi pelaburan di sisi Allah Subhanahu Wa Taala selagi kita ikhlas, insya-Allah pelaburan itu pasti menguntungkan. Jadi tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, muslimin dan muslimat, tunggu apa lagi? Orang yang berjaya dia tidak menangguhkan apa yang dia cerita citakan kepada keesokan harinya tetapi dia bertindak sekarang. Jadi mulakan dengan tekad, mulakan dengan niat kerana inna ma'akmalu bin apabila kita ada niat untuk berdakwah Allah dah bagi ganjaran bila kita mulakan dan seterusnya lakukan amalan yang dicintai oleh Allah iaitu dengan istiqamah. Jadi semoga kita semua akan mendapat unta merah menerusi usaha-usaha dakwah kita semua. InsyaAllah dan moga Allah jadikan kita asbab manusia lain mendapat kebaikan dan mendapat hidayah dari Allah Subhanahu taala. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Moga-moga apa yang berada sebut tadi itu dapat sama-sama kita pasak dulu dalam kepala. Kita dengar ada sahabat-sahabat kita yang usha yang menjadi sebab orang lain dapat hidayah, maka kita pun perlu rebut peluang ni. Sekali lagi terima kasih Brother Firdaus sebagai tetamu pentas online Yading malam ni. Moga ke lebih ramai lagi untuk merah kita perolehi dalam hidup kita. Sahabat-sahabat sekalian, insya-Allah minggu hadapan kita jumpa lagi dalam pentas online Yadin. Ah, tulis sikit kat hujung ni dekat ni sahabat-sahabat tulis sikit dekat ruangan komen. Terima kasih Brother Firdaus. Terima kasih Yadin. Insya-Allah kita jumpa minggu hadapan. Brother Firdaus, you jangan leave lagi eh. Tunggu sekejap. Boleh, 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 boleh. Assalamualaikum. 'ata <tip>